InsyaAllah pada petang ni saya akan menemu bual seorang sahabat kita untuk subjek perbandingan agama. Okey, baiklah. Okey, sebelum tu, Tan boleh kongsikan serba sedikit Tan punya latar belakang? Boleh. Selamat petang. Nama saya Tan Peling. Kak Biha boleh panggil saya Tan. Okay. Saya dari kos Bachelor in TESOL dan saya dari agama Buddha. Okey, baik. Seperti mana yang kita tahu, dekat Malaysia ni banyak sangat agama. Jadinya kita akan menemu bual Tan yang mana berasal daripada agama Buddha. Okey Tan, sejauh mana Tan faham dan Tan mengamalkan agama Buddha itu sendiri? Saya mengamalkan ajaran Buddha dalam kehidupan seharian saya. Contoh, saya sembahyang 3 kali sehari sebelum pergi ke kelas, lepas tu petang lepas mandi, and then malam sebelum tidur. Dan masa tahun baru Cina ke, masa kita ada prayer sembahyang, kita akan visit temple, kita akan visit temple budaya Cina untuk sembahyang. Temple tu kuil ke? Tapi in Chinese punya version. So kita akan pergi ke temple and then kita sembahyang, then kita kita bakar yang kertas sembahyang semua tu untuk Tuhan yang kita sembahyang. Faham. So you ni bukan daripada, maksudnya Buddhanya dalam kategori Cina lah, bukan India lah. Fully Cina, bukan India. India sembahyang dekat India tu totally different. Dia tak sama, dia berbeza sangat dengan Cina. Tapi kita pun ada sembahyang yang kita ada letak the incense essence stick, yang stick tu dekat Hindu pun ada, dekat Cina pun ada. Tapi dekat Cina kita akan bakar kertas sembahyang untuk Tuhan. Macam bagi duit untuk diorang. Macam tu. Okey. Okey, baik. Kita pergi soalan yang kedua. Yang mana sejauh mana Tan faham dengan agama Islam dan umat Islam yang berada dekat Malaysia. Sebab sekarang ni kan mostly saya rasa mungkin Tan berada di sekeliling kawan-kawan yang ada juga agama Islam kan. Okay, so sejauh mana Tan faham dengan agama Islam tu sendiri? Okay. Sebelum menjawab soalan Kak Biha, saya nak bagi tahu that ibu bapa saya adalah dari kaum yang berbeza. Ayah saya Buddha and ibu saya Hindu. So saya ada pengetahuan dalam kaum Buddha dan Hindu, tapi dalam Islam saya tak ada pemahaman yang jelas dalam Islam. Tapi saya ada belajar daripada dan memaham daripada kawan-kawan yang sekitar kita. Kan kita satu Malaysia, so kita ada dengar and then kita ada tengok. Saya sendiri pun ada visit Hari Raya kawan Melayu saya. So saya tahu that agama Islam dia you guys ada prayers 5 kali sehari, lepas tu kena cuci tangan dan bersihkan, and then ada pantang larang yang tidak boleh cross the limit. Semua tu yang major, yang pemahaman yang asas saya tahu. Macam tu. Okay, baik. Kita masuk soalan yang ketiga, yang mana macam mana Tan nak pupuk sendiri keharmonian antara agama dekat Malaysia. Yalah, sebab kita ada agama Hindu, kita ada agama Buddha, agama Islam sendiri kan. So macam mana Tan nak memupuk sendiri keharmonian antara agama tu? Okay, sekarang kat Malaysia kita before this kita pernah tengok kita ada
masalah racism semua tu. But sekarang kita semua, I believe that kita semua dah very ada pemahaman kita sendiri dan menghormati agama lain. Dan sekarang I tengok even in Unicell kita pun, kita ada kawan-kawan daripada kaum yang lain, and then kita menghormati diorang. So untuk mempunyai keharmonian di Malaysia, kita perlu menghormati kaum lain, lepas tu mempunyai toleransi dan pemahaman antara kaum lain. Like kita kena tahu pantang larang yang diorang agama lain yang ikut, agama Hindu ke Cina ke Islam, apa yang diorang ikut, dan menghormati agama diorang. So kita dapat mempunyai keharmonian in between kita. Religion. Okay, faham. Okay, baik. Sekarang ni kita sudah berada di penghujung sesi. Okay, sebelum tu Tan okey? Okay. Okay. Okay, so sekarang ni saya akan bertanya dengan Tan. Apa pendapat Tan yang menyebabkan sesuatu agama tu rosak dekat Malaysia ni? Okay, pada pendapat saya faham that sebab yang penting kita dapat tengok dalam merosakkan hubungan antara agama kita adalah like ketidakfahaman, lepas tu tidak ada perhubungan antara kaum lain, kita tak dapat kawan dengan kawan-kawan yang agama lain. Daripada situ kita tak dapat faham apa yang diorang tengah go through, like apa yang sembahyang diorang buat, agama lain, even though it's Christian, Indian, Islam, Chinese, whatever. If kita tak ada kawan daripada kaum lain, kita tak dapat tahu, kita tak dapat pengetahuan. Dengan itu kita dapat merosakkan hubungan. It's one of the sebab yang paling penting lah. Betul. Okay, terima kasih Tan. Okay, sekarang ni pun kita dah berada di hujung. Okay, terima kasih Tan sebab sudi kongsikan masa, sudi berkongsi ilmu. Okay, semoga kita dapat berjumpa selepas ni lagi. Terima kasih Kak Biha untuk memberikan peluang untuk berkongsi pendapat saya dengan Kak Biha. Okay, thank you. Okay, baik. Assalamualaikum semua. Selamat petang. Okay, sekarang ni kita berada di sesi temu bual yang kedua. Kita akan temu bual seorang sahabat kita. Okay, selamat petang Diksi. Hai, nama saya Dixina. Boleh panggil saya Dixi. Saya got software engineering and my agama is actually Hindu, kaum India. Okay, baik, saya Diksi. Sekarang kita tahu kan yang mana dekat Malaysia ni banyak sangat agama. Ada agama Hindu, agama Buddha, agama Islam, Kristian dan sebagainya. Jadinya sejauh mana Diksi faham dan Diksi mengamalkan agama Diksi sendiri, iaitu agama apa tadi? Hindu. Agama Hindu. Okay, so basically agama Hindu, kita punya way of praying, kita ada gambaran like how our God looks and all that. So basically dia actually Hindu, dia ada like more than 10,000 gods. So kita, and not all 10,000 yang kita pray, there is like a few like the three main ones lah. Dalam yang three main ones pun dua je yang kita like precisely pray, like kita like puja dia selalu lah. So kalau Diksi selalu macam agama Islam, ada like 5 times day yang korang solat kan. So like kalau agama Diksi biasanya pagi and then malam kita akan pray and then buat puja lah. So basically everyday Diksi akan buat lah. Cuma kalau ada like occasion tu like datang bulan ke apa, memang kita ada pantang larang lah, like we cannot do. But but dalam hati tu okay lah, kita like pray, tell to God and stuff like that lah. Okay. Okay, kita masuk pada soalan yang kedua. Okay, Diksi, sekarang ni kita berada dekat kampus, betul kan? Betul. Okay, kita ada kawan-kawan yang berlainan agama, berlainan kaum dan bangsa. Okay, untuk Diksi sendirilah, apa pandangan Diksi atau sejauh mana Diksi faham tentang agama Islam sendiri dekat kampus ni ataupun dekat ni lah Malaysia? Okay, so like macam Biha cakap lah, bukan dalam kampus je, dalam Malaysia semua agama ada. So mainly is agama Islam lah.
Diksi banyak actually like kawan yang Melayu lah. Dari sekolah rendah up to now memang ramai. So kalau Diksi, how much I understand Islam, dia macam Malays, they have their own ibadah and all that. So as long as we respect that, that's how like we can understand them lah. Contoh macam bulan Ramadan. Okay, semua tahu bulan Ramadan like puasa and all that. Tapi behind that, the significant meaning, we can only learn. We can simply puasa with them, but the real significant maksud dia tu, how to say lah, dia macam mungkin dia berlainan untuk kita, tapi bila kita like sit and converse dengan mereka, kita akan tahu like the real meaning behind that. So kalau how to understand someone's religion, bila you cakap dengan dia, you converse dengan dia, you ask everything, then only you can like kenal. And also bila dah tahu tu, bukan sekadar tahu je, you kena respect also. Contoh like Malays, they cannot eat pork and stuff like that. So you have to respect that also. Like you jangan it's like, okay, it's your right to eat pork or not, but when you are with them, you have to know like what to do and what not to do. Kalau diorang like you go out with them, you should know that okay, sekarang dah waktu solat, okay, give a break, let them solat, and then continue balik like your stuff, daily stuff. So that's how like I kenal and I respect, and that's how I like be born with the Malays lah. Faham. Okay, so JC sekarang ni, JC okey tak setakat ni? Okay. Kita masuk kepada soalan yang ketiga. Okay, kita tahu kan yang macam tadi saya cakap, kita ada ada banyak agama dekat Malaysia ni kan. So daripada pendapat Diksi sendiri, okay, macam mana Diksi nak memupukkan keharmonian dalam agama tu sendiri dekat Malaysia? Actually keharmonian antara agama kan, dia akan kekal jika kita orang semua dah mula menghormati each other punya kefahaman, and then diorang punya boundaries, apa yang mereka boleh buat, apa yang mereka tak boleh buat, apa yang sensitif kepada mereka. Kalau kita dah tahu benda tu, and then kita jaga benda tu, macam cocok-cocokkan benda tu, like bagi diorang marah lagi, as long kita dah respect, dah follow, benda tu boleh actually, the keharmonian dia boleh kekalkan lah. Betul-betul, setuju. So kalau dalam point of view Diksi kan, keharmonian tu akan kekal jika kita sesama sendiri faham bertolak ansur dan semua. Okay, sekarang ni pun kita dah berada di penghujung sesi temu bual kita. Okay, untuk soalan yang terakhir, kita akan tanya dekat Diksi, apa pendapat Diksi, macam mana ataupun apa sebab yang boleh membuatkan rosaknya sesebuah agama tu dekat Malaysia? Okay, dalam pandangan Diksi kan, ketidakfahaman manusia lah. Sebab diorang kurang, tak tahulah diorang kurang faham ke, diorang tak nak faham ke, Kurang menghormati kurang menghormati lah. Yang tu satu. Yang lagi satu, ketegangan politik. Kadang-kadang politik pun dia mainkan peranan yang sangat crucial. Kadang-kadang ada perkara yang ahli politik dia tersalah cakap, lepas tu benda tu akan menjadi, dia akan dia akan sakitkan hati satu kaum, and then that kaum akan ada dendam terhadap kaum lain. So benda-benda macam tu yang akan rosakkan hubungan antara kaum. So itulah. Okay, setakat ni Diksi. Okay, sekarang kita punya episode lah, kita dah berada di penghujung. Okay, terima kasih Diksi sebab sudi kongsikan masa, sudi kongsikan ilmu untuk, sebab kita pun berlainan agama, so adalah orang kata satu peluang jugalah untuk Diksi tahu tentang agama Islam sendiri, dan saya juga ada peluang untuk mengetahui tentang agama Hindu. Okay, so adalah satu benda yang menarik lah, kita belajar dan kita menghormati dan tidak ada toleransi. Bukan setiap agama tu ada caranya tersendiri, so kita memang kenalah menghormati dan bertoleransi. Actually saya kena berterima kasih kepada Biha sebab saya dapat peluang ni untuk kongsikan apa yang saya tahu dan ada. Thank you Biha. Okay, thank you juga Diksi. Okay.
Okay, bye. Selamat petang semua.